So sekarang ni ada kat tapu eh, nak ambil kotak tapu eh, dalam kereta dah penuh. Hari ni bawa Azora sebab nak baca kereta. So agak banyak lah barang kita nak ambil ni. Sus. Ini ada berapa? Ada. Cukup. Cukup. Habis. Okey, ngam. Ngam. Okey. Tak habis tu. Okey, dah siap salin baju. Dalam kereta je. Outside hujan raining. Sepatutnya waktu macam ni sedap balik dan tidur. Kau buat badan, kau nekat nak buat badan. Waktu ni bukan penghalang kau untuk pergi gym. Aku tak ada motivation untuk gym ni. Sebenarnya bila kau dah ada hasil, barulah kau rasa kau bersemangat. Kalau tak ada hasil tu yang macam mula-mula tu yang payah kan. Sebenarnya bila kau dah ada hasil, bukan nak kata badan aku dah ada hasil. Ini pendapat aku lah. Bila kau dah rasa macam aku buat badan ni dah berjaya. Dan macam ni pun aku tetap pergi gym. Satu lagi, buat badan ni bukan nak tunjuk riak. Cara lain untuk tambah confidence level kau. Percaya je kat aku, bila kau dah ada badan, kau confidence level kau tinggi. Bukan confidence terhadap belagak dengan orang ke, bukan. Maksud aku confident level kau dengan bila kau nak jumpa orang, bila kau nak bercakap dengan orang tu, orang tengok kau pun macam, oh budak ni kemas lah, ha, macam tu. Bukanlah kemas apa. Tak kena tengok cakap, haters ada je jawapan dia. Tapi tak apa, kita nak pergi gym dekat Temeluh ni. Setiap kali kita meluh, kau kena pergi gym kat sini. Bye. Lari-lari anak ayam. Ayam lari-lari, kaki basah, basah-basah kaki. Oh, heavy bro. Sampai kat rumah. So masa untuk pasang. Standby. Kau dah gemuk eh. Kau dah gemuk eh. Hmm? Dia main dengan dia. Dia tak keluar kuku tau. Dia pegang main kita. Dia tak keluar kuku. Tapi dia gigit je sakit. Nama dia Muiz. Anak saudara aku yang bagi. Ni bukan kucing aku. Ni kucing anak saudara aku. Nah, dia tak keluar kuku langsung. Ah, gigit dia je sakit. Eh, busuk lah mulut kau. Eh! So benda ni dah siap pasang.
boleh pasang dengan sendirinya. Maksud aku bersendirian lah. So barang dah siap pasang. Kat sini dia bagi dua layer. Tengah ni dah ada tulang. Okay, aku ambil guna besi lah. Aku tak nak ambil guna kayu. Kayu nanti dia cepat kembang. So dia ada gaping sikit. Gaping. Ada gap kan. Ada gap. Dia dah sweet semua. So, kenapa aku buat spacing ni? Untuk aku bancuh cat. Dekat sini tempat simpan cat. So, sini nice lah untuk bancuh cat buat kerja kan. So, aku akan letak kat situ. Nampak barang-barang yang box duduk kat sini tu, aku dah bakar buang. So, kita beli rak baru. Apa-apa. Duduk pada tempat yang dimahukan. Mungkin ada nak outer alih sikit je. Lampu dah alih. Bagi dia extend ke sini sikit. Ha, dah cerah. Kalau gelap lagi aku kena tambah lampu sini. Okay. That's all. Terima kasih kerana sudah menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, assalamualaikum dan selamat petang kepada semua mak rempit dan juga bukan mak rempit. So hari ni aku nak jadi tukang kayu. Apa yang aku dah buat hari ni? Nampak tak belakang ni kosong? So aku nak buat tempat gantung barang, tempat sangkut barang, sepanah-sepanah ke apa-apa. Aku nak buat kita akan menggunakan plywood. Plywood ni aku beli harga dia dalam RM62. Type tebal. Okay, tebal. Aku beli kat Tengeloh tadi. So aku akan buat keluar dia. Kemudian kita akan mula kerja kayu dengan video time slap. Apa pun aja, see you next. Lame niggas never get a pass. Gotta hit us, we ain't even had to do the dash. Sliding with the same old nigga, use a lame old nigga, use a shame old nigga, get a bag. Get a money up for you even talk about it. Set them shits down, bitches getting hella rotted. Money all around, I ain't even feel it crowded. I got bitches who be kissing while I'm busting up a body. Made that thing go boom, made that thing go clap. Trapping out the band, we ain't even go to school. Cause the same old fools with the same old tools, with the same old rules. Ran it up and made a rap for my teachers who we did it. Had her run out through the back. In the bathroom, she a teacher, but she had no class. Big bad stats, that pocket looking so fat. If your shorty look my way, I hit them. Ayy, tell them I need it again. Tell all these niggas we really not friends. Tell all these bitches
I'm getting them bands. My money love me and keep coming in. Man, I seen a change of heart on niggas when I came up. Mama too good, cause she keep a nigga prayed up. That ain't really here, but I find it okay, bro. Pull up in the range, yeah, niggas won't say nothing, damn. Let me see that rollie one more time. I just wanna live my fucking life. I might just go fuck her for the fun of it. I might just go bust her, she was on my dick. Then I got lit, she was on me like y'all. Off of that bitch like y'all. We was on zits like y'all. That bitch won't fuck me, y'all. That bitch won't get it on. That bitch gon' fuck me long. That bitch ain't doing no wrong. I said be careful when I stick it in, and bitch gon' fall in love with this shit. My squad's on the ground. Okay, so kita punya dinding dah siap. Nanti kita akan tebuk something untuk sangkut something kat sini. Gelap kan, kita tambah lampu. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.